Lengkap mungkin kau ni senlap berapa lagi per? Berat gua zaman na, blok pun lap na halaman na, bahang berapa lagi sahaja. Nona lah, umpai di ni jengka asli bo odal gurio. Hai manse, istri ni mungkin track rana pun jumlah na. Jengka saya nose dan pun jeng. Hai dah ran kang bay, jeb bay thang siapa na? Video kau ni lah ada mana? Edit bukan tanya mana? Bukan yang barang ni ada. Boy ekhik kan sebenarnya na, video. Sengir dress hai, white, black, white, black. Wena hor akas. Hey, iskena ya gay. Hey, anak mikana ini hoi si. Onil side ya kuman. Onil. Eliza, Heidi ya kuman. Hai, pull up. Gilchrist. Kod polis ya. Video kau ni sekarang foto kau dia sah. Video. Hari apa yang saya boleh? Kau rasa? Ya teks. Seng gay dia kau di mon. Sarah apa kau di mon? Sarah hai. Kau tak kalah dong. Tak akan sih sama mama masih sah tang ni. Kau jadi. Aisyah. Mengapa ni mereka? Otari kuri sapi. Ana Mika. Ya, oke. Porta zanse. Hai beli ke nolo ya aru. Ke jono tu enggak kau sama aku bisa tuh seku na lagi. Ming bay, man pay bay. Rest lah ni sedo sampai kelas kancing kamu zahang nani. Bay video kena edit kamu nanti time mana nala nama nana nado sih lo mana dah bela sih sih man sih sampai kau pun fungo nene. Horom bapa zahang mana kelas tak kayu horom bapa sampai fungo nene pinang nala. Edit kalau nani hegar slap nene mana nana net bu man thara seng thane zego hai. Bayi ni san nala dah tinta barbay mobile man bay bela sini. Tuh sih berahin cerah nasi nga lega pergeza. Mobile mana ini makai mabai jidar. Sini. Oh Hizika. Hizika. Nungai Hizika lama ye. Enang ah. Ubal mandeng, mandeng. Malai frase. Mana hidung? Kau tu berapa? Ya, mabiau. Mana bi mana mon? Telefon kau sokai atau mana dia? Bayi makalam kan? Anak. Ya, zakra hari zakra di sini. Apa lagi? Cepat di sini. Jadi nanti sini. Nama ini naisin nama nasi. Nama ini naisin. Battery kari mana sih? Jeng thabai thabai esok pon kau mon kibar. Lah sih vale bahasa. Kik lah kan kik. Pastor mana? Pastor hobi lagak kelas loh. Neka yo yo di kapa pani kira. Ngapai harus sempat di balik. เซิร์กด่ามันคำสั่นทางการสั่งกันนะในจังหวะนี้เขาก็ไปสิบองศาเนี่ยไปที่นี่ไปเห็นนี่คำสั่นเลยแต่ไอ้สันเดียวเราสุดที่มันนะเลยก็พูดกับสันทางการสั่งนะใจนี่สิมามาใจนี่เองเสียนะกี่ขั้นลิมลวดขวัดโลบะป้าหรือกระนู้นเฮ้ยบาร์มาไปดอร์ดาวไปดอร์ใครสิฮ่าคำสั่งไปดาวไปดอร์ด้วย สบายๆนะสบายๆบ่มาเป็นไรนะฮะดาวดูซะเด้อเอ็มไฟเนี่ยกาซินดงอะไรนะแบตเตอรี่การีสปอนก็สินทางเนอะเมื่อไหร่เรามาเสร็จสวยแต่เป็นคลาสต้องเป็นเจ้าหน้าโมเนอร์บุคลาสไซน์อะไรทางนี้ใช้จะขังไปแล้วขังไว้ดีนี่นี่วิดีโอเอสเซนเซเลอร์เกอร์เพอร์เนี่ยโน้ตบัตรวิดีโอลับนะฮะกันเราได้ลับนะเฮียร์นะไทม์คืนนี้คืนนี้หายมาเนี่ยซันพรมเบอร์ชานฮอลคลาสไซน์เนี่ยเฟียร์มุ่งไปกันนี่คืออะไรนะสกิลคอนซิลเลอร์ไซน์ไทม์คืนนี้มา